Usaha menurunkan kadar jenayah indeks di Shah Alam, IPD Shah Alam telah memberi fokus ke arah memerangi jenayah curi kenderaan, khususnya curi motosikal, yang mana jenayah ini adalah merupakan penyumbang utama ke arah jenayah indeks bagi IPD Shah Alam. Perbandingan bagi tempoh 2 bulan pertama tahun 2018 dan bulan yang sama 2017 menunjukkan peningkatan curi kenderaan motosikal sebanyak 49 buah, iaitu 44.14%. Justru itu, satu pasukan khas Task Force Selejang untuk mengesan dan menangkap suspek yang terlibat dalam kegiatan jenayah mencuri kenderaan motosikal, khususnya di IPD Shah Alam. Task Force ini telah berjaya menumpaskan 4 kumpulan yang bergiat aktif mencuri kenderaan motosikal di kawasan pentadbiran polis Shah Alam. Geng yang pertama, seperti yang mana saya maklumkan sebelum ini, iaitu geng AI. Yang kedua, geng Iwan. Seterusnya, geng Syukri Botak dan geng Syafiq 18. Serta 3 individu lain yang bertindak secara bersendirian.